Biar okey. Mama ikut lagi nak. Oh ni. 189 ringgit sale dia. Cak tu ba. Makan. Mau kepira dalam kering. Kau nak nalang. Aku buah, saya kena ada aku paliton. Suot nalang nak kau. Eh, balik. Samuel. May samu. Oh ya ya kam, let's go darling. Palit tag kebab. Palit kebab si Samuel.